Ok bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Pada semua partisipan yang hadir Ok tendi pun memang dah cukup ngam-ngam. dah 30 orang uh, Mungkin kalau ada lebih lagi kau masuk kemudian saya tak sure lah Tengoklah macam mana uh, Alright uh, Sebelum tu saya perkenalkan diri saya Nama saya Ahmad Farizul bin Babu Ataupun dalam industri ni Yang dah lebih dalam dekat-dekat 13 tahun orang panggil Abah Furqan Uh, saya merupakan uh, Remizer dekat RHB Investment Bank, branch USJ Taipan. Okay. Sekejap nak tengok ada yang tanya tadi, dekat, kenapa kat screen saya ada RHB Trade Smart? RHB Trade Smart? Tak faham. Cik saya ni kalau Trade Smart ni untuk saham, platform saham. Jangan pakai yang Trade Smart. Trade Smart ni untuk trade saham. Kalau futures dia lain. Okay, kalau futures tak install. saya tak install. Tapi dekat skrin saya ada RSB Trade Smart. Tak faham saya Cik Zaini. Saya tak sure sebab saya tak usah PC PC Cik Zaini sebab kita kita Trade Smart ni kalau ada install memang akan ada lah dekat dekat apa ni dekat PC ke apa. Uh, sebab kalau Trade Smart ni kalau kita install dia yang untuk saham bukan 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 sah, bukan futures. Kalau futures kita pakai CQG atau RHB GTS AS. Okey, yang sekarang ni yang saya masuk ni kita akan cerita dua benda hari ni. Dua platform. Satu CQG dan satu GTS AS. Yang pertama kita akan cerita pasal CQG dulu. Lepas tu kita akan cerita GTSAS. Uh, GTS AS. Okey. First CQG ni platform dia berbayar RM120 sebulan. Kecuali kalau kita trade melebihi 100 lot dalam satu bulan. Dia akan dapat waiver lah maknanya percuma lah. Maknanya awal bulan berikutnya dia tengok oh lot cukup. So dia tak tolak lah RM120 tu. Uh, kemudian satu uh, satu lot kita jual dan beli. Dah dikira sebagai dua. Dah dikira sebagai dua. Jadi uh, Sebenarnya dia lebih kurang dalam 50 lot lah. Okay. Lepas tu... Uh, CQG ni dia ada demo dia. Demo dia, saya bagi link dekat chat. Bahagian chat. Ah Betul kan? No. Ah, saya aware yang tu memang. Sebab tak buat apa-apa lagi. Sebab tak cerita pasal... pasal, pasal pasal adjust dekat apa ni lagi. Tapi nampak clear eh dekat screen nampak clear eh. Saya tak saya tak adjust lagi ni. Kalau anda login demo anda akan default, dapat default dia macam ni. Ah so kejap lagi saya akan tunjuk macam mana nak buat lah So demo punya link tu saya dah bagi chat dekat chat. Anda anda boleh ambil simpan. Nanti boleh apply dan test. Ah demo punya CQG lah. Okay. So first bila login je, bila first login je anda terus dapat macam yang anda nampak dekat skrin. Okey. Lepas tu, uh, demo ni dia bertahan 2 minggu saja. Dia bagi 2 minggu. Sebab apa dia bagi 2 minggu? Sebab data yang dia provide dalam ni semua real time. Yang anda nampak queue ni apa semua real. Ah, uh, so kalau anda buat demo dia bagi a uh, 400,000 ke tak salah ya. Ah uh, boleh uh, sorry bukan 400,000 sebenarnya dalam dolar. Ah uh, 300,000 dolar. So dalam 1.2 million lah lebih kurang. Uh, lebih lah actually. So... Boleh buat demo dekat sini. Nak beli apa semua pun seolah-olah macam real lah. Uh, tapi data-data yang dia bagi adalah produk-produk foreign. Bukan busa. Busa tak bagi data dekat demo. So that's why dia limitkan selama 2 minggu sahaja. Kalau anda rasa tak cukup 2 minggu nak testing. Uh, lepas uh, tu anda boleh try uh, reapply balik. Demo dia. Uh, cuma... Kena pakai email yang lain. Jangan pakai email yang sama. Sebab kalau pakai email yang sama. Dia akan reject. Dia kata dah guna. Uh, okay. So bila dah pakai email. Uh, yang lain. Boleh dapat lagi 2 minggu lah. Kalau tak cukup lagi. Apply lagi 2 minggu. Tapi pakai lagi email yang lain. Create je lah email yang baru. Okay. Uh, alright. So bila anda login. Anda akan nampak default macam ni. So cara yang mudah untuk nak susun. Ikut. Uh, tak nak bagi nampak complicated dan apa yang penting sahaja boleh masukkan first saya akan removekan CME group commentary dekat bawah ni dulu dia ada dia ada macam tab tau nampak tak tab ni kalau kita klik dia ada tab macam Google Chrome ke apa kan dia ada tab tab kalau kita tambah kita boleh add lagi apa benda kan so dekat sini dia ada batang pangkah yang kecil uh, pangkah je tutup je okey sama juga macam ni, dia ada Asia Pacific punya demo, kita pangkah. Euro punya demo, kita pangkah. So, tinggalkan satu ni je. Ataupun kita create, create je balik new list. Ah, uh, ni tak tak apa. Tak payah, kita pangkah dulu. Kita silap. Okay, lepas tu kita tambah balik. Add new widget. Tekan je dekat mana-mana, dekat plus yang dekat sini. Boleh dekat sini boleh tempat yang mana-mana ni maknanya kita nak tambah widget. So kita tambah aje. Bila kita tambah aje kita pilih lah yang tadi tu adalah quote spreadsheet. Okey. So yang ni dia dah siapkan list-list dia. Ah so kita buat je create new list dekat bawah ni. So bila kita create new list apa yang kita masukkan? Kalau CPO is dalam CQG dia pakai code MPO. So Malaysian Group Palm Oil nampak eh. Malaysian Group Palm Oil. So kalau kita tekan dia punya drop down dekat sebelah bawah tu tadi. Nampak macam ni kan. Dia ada button anak panah tu kan. Kita tekan kat situ dia ada keluar list dia lah. So kita akan ambil yang yang bulan yang ketiga lah biasanya adalah Januari lah. Yang sekarang 1, 2, 3 kira macam gitu kan. Okay. Lepas tu kita boleh masukkan crow oil. CLE. Dia akan bagi bulan yang. Yang apa uh, terus keluarkan bulan yang aktif lah. Lepas tu kita masukkan soya CLE. Lepas tu kita tekan OK. So dia akan masuklah tiga-tiga produk ni. Uh, cuma macam saya cakap demo tak ada CPO. Sebab tu data CPO tak ada kat sini. Walaupun CPO tutup malam ni. So yang kita boleh nampak data yang ada adalah crude oil dengan soya bean oil ni. Okay. Nampak eh. So ini saya saya tarik balik. Ni kepala dia ni header ni. Kalau saya gerakkan nampak dia ada keluar bayang-bayang. Kalau saya letak kat sebelah kanan ni dia akan pergi kat kanan lah. Kalau bayang-bayang dia saya susun balik kat sebelah kiri ni tadi. Dia akan pergi sebelah kiri ni balik. Yang tempat yang saya dah delete awal tadi. So yang ni kita tak nak makan ruang banyak sebab kita nak info sikit saja. Okey. Yang ni untuk sikit je cik Alif. Okey, kemudian anda anda nampak dekat dekat bahagian chart ni eh, dia ada beberapa bahagian. Yang ni 5 minit, ni 60 minit, ni daily yang volume ni boleh boleh delete ya ni boleh tukar contoh kalau nak 15 minit nanti 15 minit ni 60 ni daily okey katakanlah eh anda nak buat side by side boleh nak buat bawah ke bawah boleh nak buat nampak semua time frame pun boleh just adjust je tarik je dia punya header ikut bayangan dia susun saja okey tapi kalau macam saya punya style saya tak suka saya suka tab sebab saya suka lebih besar So kalau kalau nak switch saya switch macam tu je. Saya tekan macam tu je. Nak besar lagi saya tekan sebelah kanan ni ada full screen. Maximize dia. Besar. Then bila kita dah lukis dah dah buat analisis katakanlah kan di apa support ke apa kan. Lepas tu kita kecilkanlah balik. Exit full screen dia jadi kecil balik. Okay. So nampak tak dekat atas ni dia ada button warna biru. Ada lampu warna biru. Nampak eh? Uh, widget ni simbol uh, Account ni Tapi dia model biru Yang ni Biru, biru, biru Ni tak warna biru Okay Bila dia tak warna biru Dia tak synchronize Dia tak uh, Apa orang kata Dia tak link So kalau saya tekan Ni Saya tekan ni Saya tekan ni Dia tak ada beza Dia tak tukar dekat cat Dia tak tukar dekat tempat order ni So apa yang boleh buat Dekat sini saya letakkan biru juga Nampak? Saya pilih warna yang sama. Dia kena warna yang sama. Tak boleh warna lain. Kalau warna lain, dia tak jadi. Dia mesti kena sama. Okey. Kalau sekarang ni, kalau saya pilih soya, dia akan ikut. Semua soya. Soya 6, ZLE ni soya. Eh? 60 minit, 15 minit, daily. Order pun soya. Okey. Kalau saya pilih crude oil, dia tukar semua crude oil. So, senang. Saya pilih satu produk, semua benda dia tukar. ah uh, itu kalau orang yang nak, macam contohnya nak tengok banyak produk lah eh. Uh, kalau CPO saja, just maintain CPO je lah. Ah, so of course tak ada apa-apa kosong sebab demo tak ada data CPU. Okay, so kita fokus dekat Group lah. Okay, tu yang bahagian chat yang sebelah sini. Lepas tu yang belah bawah ni, belah bawah ni dia ada account summary, order working, order fields, position, purchase and sales. Jadi kita akan go through one by one. Saya nak anda tambah satu je lagi which is order. Cari order. Okay, ni order. Ataupun kalau cari tak jumpa, type je. Nanti dia keluar lah. Uh, so, boleh pilih lah order. Okay, order ni kita nak nampak semua. Yang reject ke, yang fill ke apa semua boleh nampak. Yang ni dia spesifik. Kalau order fill saja, ni order working saja. Ah, uh, so, yang ni kita nampak semua. Okay. So, satu lagi yang bahagian uh, HOT ni ataupun nama dia hybrid order ticket ni tempat kita key in order. Ah tak apa Cik Azan nanti boleh tengok uh, recording. Uh, so kita tarik je. Kita nak sebab dia panjang, kita nak dia memanjang. Kita tarik nampak bayangan dia kalau kita tarik dia punya header ke kanan sekali ke pergi dia akan keluar bayangan daripada atas from top to bottom. So saya lepaskan. Bila saya lepaskan saya dapat lebih banyak info lah. Maknanya buy side dengan sell. Kalau crude dia banyak eh dia tak ada limit. Macam CPO 10 tick ke atas, 10 tick ke bawah. Uh, ha, kalau untuk CQG saja, Platform lain semua 5 tick saja. CQG dia special, dia bagi sampai 10. Macam Soya. Soya dia bagi 10 ke atas, 10 ke bawah. Tapi crude oil memang special. Kalau dekat CQG, dia bagi semua. Maknanya berapa tick yang Q pergi kat mana pun dia akan nampak. Uh, ha, macam ni kan, ada Q 100 lot. Uh, ha, kita nampak ada Q kat 84. Padahal harga baru 81. Dekat area 81 sini. Okay. Nampak eh. So bila saya buat panjang macam ni Dia nampak banyak lah info Nampak banyak lah orang yang queue dekat sebelah buy side Sebelah sell side kan Okay So dekat sini ruang untuk nak order nantilah Kita akan go through lah Okay uh, Lepas tu uh, Chatting Chatting Okay Kebanyakan dia memang akan guna trading view lah Saya lah, Tapi uh, sedikit basic Kalau nak lukis Kita ambil dekat sini dia punya lukis kalau nak lukis trend line, line ke kan ah biar kat sini okey kalau support ke kat sini a uh, nak tulis-tulis ke atau fibonacci kat sini dia tak banyak yang drawing dia is very basic yang ni saja tapi kalau a uh, indikator dekat bawah ni kita tekan studies so kita boleh pilih lah indikator apa yang kita nak kita boleh masukkan kalau macam moving average kita masukkan kita boleh juga tukar dia punya Uh, apa dia punya setting lah dia punya dekat sini kita boleh tukar dia punya period lah dekat bahagian gear ni okey nak nak 21 ke 20 ke simple ke exponential ke atau pulang nak besar nak besarkan garisan dia ke nak tukar color jadi warna purple ke uh, boleh okey so time frame dia tukar dekat sini d ni di 1 minit, 5 minit, 10 minit, 30 minit, 60 minit ataupun custom. Custom contohnya anda nak buat 2 jam punya 120 minit lah. So jadilah 2 jam punya candle. Satu candle ni mewakili 2 jam. Uh, so terpulang dekat terpulang pada diri anda. Yang ni. Cuma jangan tick kontin kontin continuation tu sebab kalau anda tick continuation dia dia hilang nanti tak akan ada simbol. Sebab yang ni special case kalau nak kena beli mahal so which is kita tak suggest lah. Tak payahlah. Tak payah klik je continuation tu. Kalau tersalah tak ada apa-apa boleh boleh antik balik dekat sini. Okay tak boleh indicator WR tak boleh insert kat sini so scroll for those yang ada special special indicator untuk WR memang you guys punya charting memang pakai kat trading view je lah so untuk CQG ni untuk key in order je lah CQG atau AS untuk key in order saja lah uh, so yang ni bahagian charting ni saya explain for those yang memang nak basic ni untuk tengok lah mungkin boleh tengok dan nanti boleh explore lebih lagi lah untuk charting sebab kita nak fokus untuk bahagian order Okay lepas tu apa lagi Jap. Okey, kita nak masukkan Uh, susunan lebih kurang macam ni saja. Yang pertama tadi kita tarik ke kanan, susun balik quote spreadsheet ni, a uh, chart memang dah ada masukkan orders ni. Lepas tu ada satu yang paling penting, you boleh masukkan uh, adalah header, header belah atas. Sekarang ni tak ada kosong. Okey, macam mana nak buat? Pergi dekat setting sebelah bawah ni, sebelah kiri ni, dia ada preferences. Okay, preferences ni kalau gambar gear ni kita tekan dia keluar interface preferences lah. Okay, So anda pergi kepada bahagian uh, reporting. Bahagian reporting ni. Okay, reporting currency ni pun boleh tukar. Uh, kalau tadi kita tengok 300 USD kan, kita, kalau nak tukar boleh tukar kepada MYR lah. Ringgit lah. Okay, first. Nanti dia akan tukar dalam ringgit. Lepas tu... Uh, show... Eh, sekejap. Uh, ha, orders, position and balance in header. Ni, bila saya klik ni, nampak tak kat atas ni? Kalau saya remove, saya antik, dia tak ada kat atas tu. Kalau saya klik, dia ada. Okay, duit dalam ringgit, balance dengan dalam USD lah. Okay, itu, itu yang penting sebab dekat sini order dengan position anda akan nampak. So clear dan aware Kalau anda ada position Dia akan ada mention dekat sini Anda ada order Akan mention dekat sini So that kita akan Sentiasa berjaga-jaga Tidak membuat kesilapan Kadang-kadang ada orang Ada uh, order Tapi dia tak perasan Dia pun keluar Dia pun kata macam Oh dah tak ada dah uh, Dah clear dah Tapi sebenarnya Sebenarnya tak settle lagi kan uh, So kalau dia Ada header dekat atas ni Dia mungkin boleh Membantu untuk tengok uh, Oh ada lagi sebenarnya Contoh macam saya buat Macam ni saya queue kan eh. uh, Nampak ada satu order queue Okay. kalau ada position pula saya buy market eh satu eh nampak dia akan ada satu 1L. 1L bermaksud satu long ataupun buy satu position. Okay, So kita tahu macam oh ada position. So kalau clear kita clear lah. Maknanya bila bila clear dah tak ada. Dia dash dash. Dah tak ada. so kita tahu kita tak ada position, kita tak ada apa nama? Booking orders So dekat atas ni sangat penting Untuk mainkan peranan Kecuali kalau anda kat luar Anda punya balance banyak Anda tak nak orang Anda tengah trade dekat coffee house ke Anda tak nak orang tengok balance anda So anda mungkin boleh remove lah Anda terpulang kepada individu yang ni eh Option Cuma sebab ada Ada yang saya jumpa klien kat luar Dia tak nak Sebab dia tak nak orang tengok balance dia So boleh remove lah Tetapi kena Kena tahulah order dengan position dia maknanya dia boleh tengok dekat sini, order oh, tak ada, uh, position, oh dah clear, alright, so, so at least you aware, sebab benda yang paling penting, yang kena jaga adalah, sentiasa aware dengan position kita, sentiasa aware dengan order yang kita queue, ha, sebab order yang kita queue, kadang-kadang kita terlupa nak cancel, kita pun log out, queue tu kena, dia jadi buka position tau, ha, takut, benda ni je yang paling penting, the most, heavy punya mistake, ah ha, sebab kalau mistake-mistake -mistak lain tak kisah sangat tapi dua mistake ni kita ada queue position kita tak aware position trigger boleh menyebabkan kita rugi of course dia ada dua je sama ada untung atau rugi kalau untung memang kita happy lah tapi kalau rugi kita pun rasa sakit hati so kena always check ini kena jadikan rutin kena double confirm kena always remember ah ha, bahagian ni sebab tu saya suka letak ajar untuk buat header dekat atas ni. So bila ada header dekat atas ni anda nampak. Oh aku dah tak ada, dah clear. Alright. Senang ingat. Okey. Lepas tu okey kita go tak ada apa kita kita go through order type yang pertama lah. macam mana nak order dan sebagainya. Okey, first jangan stress sebab order ni dia ada beberapa jenis order. Order type satulah is one thing. Uh, saya akan jelaskan daripada secara order yang biasa maknanya manual dia lebih kepada manual which is kalau siapa yang tak biasa tak ada pengalaman trading dia mungkin akan rasa complicated sikit tapi tak apa once you pergi go further yang dekat belakang order tu lebih mudah sebab dia lebih automation maknanya kita masuk entry TP SL je terus lebih mudah cuma jangan Jangan apa nama stres yang bahagian awal ni kalau rasa macam macam susah ke apa ke sebab of course you masih lagi kena tengok lagi video ni sekali lagi sebab benda ni memerlukan praktikal dan kena buat demo ni kena testing baru anda rasa kalau tak nanti kalau sekadar mendengar saja dia tak jadi dia mesti kena praktikan okey so yang pertama kita pergi tengok kepada gambar rajah ni dulu Okey. Gambar raja ni. Kalau anda tengok. Dekat sini dia ada satu line. Warna kuning. Uh, harga 4850. Okey. Cat dekat sini. Dia berhenti dekat sini. So maknanya harga sekarang adalah market price adalah 4850. Okey. Ada beberapa type of order yang anda kena tahu. Pertama sekali market order. Yang kedua adalah limit order. Yang ketiga adalah stop order. Okey, dia, dia ada tiga tiga jenis lah yang memainkan uh, memang yang peranan yang besar lah. So market order kita semua tahu. Kalau kita buy pakai market punya condition, dia akan terus match dekat market punya harga semasa lah. Kalau sama juga sama bila kita sell, kita akan sell dekat harga semasa. So simple, market order kita tahu. Kita beli dia ambil harga semasa, kita jual dia ambil harga semasa. So untuk limit pula, limit ni dia bersifat kepada Q. Kalau kita nak membeli, kita nak beli pada harga yang lebih murah. Murah daripada harga semasa. Sama juga macam kalau kita nak pergi pasar, kita nak beli sesuatu ataupun mungkin kita nak nego ataupun nak orang kata apa ya eh? uh, dalam bahasa Melayu dia uh, kita nak tawar, tawar menawar. Ha, tawar menawar kan. Kita orang tu jual kata kalau market price dia kata ni harga RM3 sekilo. Kita nak RM2.80 je lah ataupun RM2.50 lah. Kita nak try nego harga yang lebih rendah. Ini kita lebih kurang macam buy limit lah. Maknanya kita nak beli tapi pada harga yang lebih rendah daripada harga semasa. Ha, tapi tak semestinya dia bagi. Orang kedai tu kata tak nak. Tunggulah kalau kukuk -kuk harga turun. Ah, so kalau kata dia kata okey, dia bagi, so dapatlah harga tu. Ah, so sama juga konsep kalau kita queue dekat harga contohnya buy limit dekat harga 4820 sedangkan harga 4850 sekarang harga semasa. Kita kena tunggu lah. Kalau harga tu turun, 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 kena then kita dapat lah. Kalau tak dapat, tak dapat lah. sebab itu adalah option ni. Kita kita cuba cuba bid dekat harga yang lebih rendah sama juga macam sel kalau kita nak menjual sesuatu kita dah beli kat kanan kita dah ada kita nak uh, kita nak jual untuk TP ataupun kita nak nak NT sebab CPO dua market dua hala so kita tak kisah kita kita rasa harga tinggi kita nak jual kita jual ada dekat harga 4900 sedangkan market baru harga 4850 so kita kena tunggulah sampai ada orang nak beli ada orang sanggup nak beli dekat harga 4900 so kita queue kat situ So kalau harga tu tak sampai kita tak dapat lah. Ha, kalau kata harga tu makin turun kita akan makin lagi rugi lah. Ha, sebab kita kita nak harga naik untuk kena kita punya TP ataupun nak kita punya sell dan dekat harga atas. Alright. Itu kalau limit punya idea konsep. Kalau stop pula macam mana? Stop dia terbalik dengan limit. Kalau kita nak beli, kita beli dekat atas daripada harga semasa. Kalau kita nak jual, kita jual bawah daripada harga semasa. Dia terbalik. Okay. So, konsep dia adalah uh, kalau kita nak beli, kenapa kita nak beli dekat harga yang lebih mahal? Sedangkan ada harga yang lebih murah. Eh, ha, market price RM4,850 tapi kita nak beli, tak nak beli RM4,850, kita nak beli harga RM4,900. Jawapan dia sebab ada kemungkinan cat berada dalam keadaan sideway. Contoh eh, macam inilah. kita okay, dia berada dalam sideway. Dia naik turun, naik turun level yang sama je. So, kita pun tahu, oh ini sideway ni. Kalau dia break out, baru aku nak beli sebab kalau tak aku akan terperangkap dalam ni. Ah uh, so aku tak nak beli dekat harga ni kalau dia turun bagi support so aku, aku rasa dia akan naik turun naik turun dalam level yang sama. So apa yang yang kita nak buat? Kita nak beli dekat level ni. Atas sikit daripada box ni. Ah uh, so kita nak kira lah harga ni. Harga ni berapa ni? Lebih kurang 73 lah. Ah uh, masa itulah. So kita pun queue dekat 73 ni. So, bila queue, kita tak boleh queue by limit. Sebab kalau kita queue by limit, by limit ni untuk queue di bawah harga semasa saja. Tengok dia punya tempat eh, dekat bawah. Kalau sell yang dekat atas. So, kita kena pilih buy stop. Okay, kita kena pilih buy stop, baru dia boleh maintain dekat situ. So, kalau price naik, dia langgar, dia trigger lah. Kena lah. So, nampak? Bila dia trigger je, dia terus naik. Ha, tak semestinya eh, ni sebab ni contoh benda dah jadi senang tunjuk lah. Okay. So kita tak nak terperangkap membuang masa dalam dalam keadaan ni. So ada orang dia nak beli, nak beli harga yang tinggi sebab dia nak tunggu break up. Ha, mungkin juga sebelah bawah pun dia tunggu juga. So dia tak tahu sama ada nak break up ke atas atau ke bawah. So dia tunggu kat bawah ni juga. Okay. Nah, ha, kalau kena, kalau jatuh ada ha, turun banyak. Kita expect macam gitulah. Ah, ha, tapi dia break ke atas. So dia break ke atas tak apalah. Uh, yang atas lah yang kena, yang bawah tak kena. Uh, so, konsep dia macam itu. Ataupun stop ni tadi, dia juga boleh jadi stop loss. Okay. Andai kata kita dah ada buy position. Bila kita dah ada buy position, of course, bila kita dah beli, kita nak harga naik. Baru kita boleh untung. Okay. Bila kita... kita Sekejap, saya ambil contoh. Okay. Okay. Kita dah beli. Katakanlah kita beli sini. Kita nak harga naik. Baru kita profit, untung. Okay. Tapi apa akan terjadi kalau kita dah beli tapi dia jatuh? Bukan dia naik. So, kita akan rugi. Yang kalau kita tak tahan kerugian tu, mungkin dia lebih dia akan lebih jatuh, akan jatuh lagi, akan jatuh lagi. Kita akan rugi, akan bertambah-tambah lah. Okay. Sebab itu perlunya ada stop loss. So, stop loss bila kita buy, kita kena letak sell stop lah. Okay. Dekat bawah dia sikit, kita kena letak stop loss lah. So, kalau kena kalau kalau dia tak naik kita at least dah ada emergency stop. Stop loss kena maknanya dia cut loss kita punya position. Itu function dia. Terbalik dia pula kalau kita berada dalam sell position. Kita berada dalam sell position, kita dah sell, dah jual. Kita beranggap kita mengharapkan harga akan jatuh. Okey, harga jatuh baru kita profit sebab kita sell. Tapi apa ke apa yang terjadi langit tidak selalunya cerah ah ha, okay. so bila kita sell kita punya analisis semua mungkin dah betul tetapi tidak ada apa nama tidak ada namanya analisis yang 100 100% memang akan sukses dan berjaya so sebab itu pentingnya stop stop loss tiba-tiba dia naik dia tak turun ada adalah penyebab dia news ke apa ke ringgit ke ataupun uh, ada buyer yang besar masuk because ada export naik ke kan so dia naik so bila dia naik kita nak cut position kita kena letak buy stop Okay kita kena letak buy stop baru dia akan cut loss kita punya sell position limit okay So, faham eh. Order punya type dia macam tu. Okay. Macam mana nak clear drawing ni jap. Oh, clear. Clear all drawing. Okay. Alright. Eh. Okay. So, kita tunjuk contoh yang simple dulu. Buy market, sell market. Okay. Buy market, sell market. Simple. Kita nampak. Okay. First, lupa. Ada satu lagi tambahan. Dekat sini dia ada day. Order duration eh. Order duration ni day bermaksud. Kalau kita key in order. Katakanlah order tu tak kena. Oh, dia tengah while ni. Tukar 15 minit. Short sikit. Okay. Katakanlah saya queue uh, buy. Ini ini bukan market lagi eh. Saya tunjuk buy. Say limit day. Okay. Kalau CPO punya konsep kita queue macam ni. Kita pakai day. Lepas pukul 6 tak match. Kalau kita tak cancel kan. Dia akan auto expired. So maknanya order tu tidak akan dibawa ke malam ataupun ke sesi berikutnya. Okay sebab uh, dia kira order tu bertahan sampai pukul 6 saja. Tetapi kalau kita pilih GTC. GTC ni maksud dia good till cancel. Order itu akan valid. Okay. Kalau kita pergi dekat order working. Order yang saya queue ni lah. Dua ni. Boleh nampak kat sini ni. Eh? Okay. Nampak satu duration day. Satu GTC. Okay. Kalau CPO. Dia akan carry forward ke sesi malam lagi. Dia tak akan auto expired. Ah, So yang ni kena jaga-jagalah. Kadang-kadang ada orang dia dah masuk position. Dia dah masuk TP dengan SL tapi position dah masuk tapi TP dengan SL dia tak buat GTC dia nak overnight dia bawa swing bawa ke malam tiba-tiba malam TP dengan SL dia dah tak ada sebab apa sebab duration dia tak pakai GTC dia pakai D okey so boleh set set siap yang dekat sini GTC lah senang so anda tak perlu pening bahagian tu lah okey so kita cancel kita cancel Okey market order simple saja nampak tak dekat sini okey first cycle okey kalau macam ni dia dah jauh dah lagi kan uh, ini warna merah ni sebab lowest of the day so kita tekan je balik reskill bawah ni nampak tak reset ladder dia akan bawa balik tengah-tengah uh, tak payahlah kita nak scroll alamat mana ni bawa atas ke kan uh, kita tekan reset dia bawa balik tengah-tengah okey so sebelah kiri ni kita nampak adalah buyer side Okay, warna hijau ni. Buy. Sebelah kanan ni pula, seller side. Uh, di sebelah atas. Sebab apa? Sebab yang menjual adalah sebelah atas. Yang membeli adalah sebelah bawah. Yang bergerak-gerak ni, uh, ni semua adalah market price dia. Uh, crude oil very laju eh. Nak-nak malam-malam ni memang tengah aktif lah. Uh, nampak? dia gerak. Melompat, bukan melompat-lompat tapi dia memang laju. Okay. So, very aktif. Kalau anda pergi soya oil, is slow sikit lah ah ha, kita pergi soya oil lah. Ha, okay. Ni soya oil. Dia gerak. Sebab ini adalah market price. Okay. So, ini adalah buyer side. Ini adalah seller side. So, kalau kita nak beli market, kita akan ambil seller punya side. Seller punya harga yang Q lah. Kalau kita nak sell market pula, kita akan ambil buyer punya Q yang pertama. So, cara dia B1 MKT. MKT ni lah market lah. Okay. Kalau lot Dekat sini lot Kalau kita naikkan Jadi 2 atau 3 Dia jadi buy 3 lah Ataupun sell 3 lah Okay So Dekat sini pun Kena hati-hati Kadang-kadang ada orang tertekan Dia tertekan 10 Lepas tu dia pun masuk Kalau margin Tak besar tak apalah Dia reject lah Tapi just, just Simple thing Kadang-kadang orang Terlepas pandang Dia tak check Bila nak buy Dia buy je Sebab tu bila ada Confirmation order ni Pastikan betul-betul Betul tu -betul. betul -betul aku beli Uh, berapa unit Harga apa dan sebagainya uh, Okay So Ada juga yang tertekan kosong Sebab benda ni kadang-kadang Tepi ni dia, dia, dia boleh tertekan Dia tertekan pop, pop, Kosong Alamak Dekat mana ni nak tekan tak boleh Tak ada button nak tekan Nak order tak boleh Macam mana uh, Saya pun pelik Kenapa pula tak boleh Tak ada Cuba gambarkan Bila dia gambarkan je Kita nampak terus Zero ko, kosong lot Kosong lot tu tak boleh Dia kena minimum satu Baru dia keluar Okay So, uh, kejap ada soalan. Cik Ikuan, kalau set day tapi position dah masuk, kita punya SL dan TP expired ke? Expired. Uh, sebab kalau kita buat bracket, dia sekali. Sekejap lagi saya tunjuk bracket yang maksudnya order yang dia masuk position, uh, entry, TP dengan SL sekali. Uh, TP Entry kita mungkin dah kena, tetapi SL dengan TP kita dia tetap masih lagi dalam day punya duration. So bila day punya duration dia akan expire lah. Ah uh, so dia sebab tu saya cakap terus buat GTC. Ah uh, tapi saya akan tunjuk juga kerja lagi macam mana nak buat kalau tersilap. Maknanya dah terbuat juga day. Macam mana nak buat TP dengan Excel yang baru? Kita akan pakai OCO punya order lah senang dia. Expired tu bukan jadi flat Expired tu maknanya order tu dia cancel je lah Position tetap ada Position tetap ada Maknanya TP dengan SL anda yang anda queue tu dah tak ada Sebab yang anda queue tu telah expired Dia tidak lagi berada dalam market Untuk dalam dalam sistem untuk queue Okay So dekat sini kalau kita buy market Kita tekan je lah buy market Satu lot Masuk ada keluar order notification dekat atas ni. Anda dah beli satu average harga 50.91 yang dapat tadi lah MKT. So boleh pangkah, pergi tengok dekat bawah bahagian position. Anda pun nampak ada oh ada position 1.5091. Okay, pergi dekat order working tak ada apa, order fill tak ada apa lagi. Sebab order fill ni yang, oh, sorry order fill order yang dah yang dah match lah. Tapi kalau pergi dekat purchasing sales yang bagian soya ni tak nampak lagi sebab dia akan nampak bila anda dah tutup position. So dekat atas ni pun anda boleh nampak. Ada long satu. Long tu buy lah. Kalau S tu short, sell. They sell. Ha. so uh, kat sini nampak beli RM5.091. So harga turun RM5.086. So tengah rugi dalam RM36. Macam tu. Okay. So apa yang anda nak buat, nak tutup, balas dia balik lah. Tadi kita buy. Sekarang kita sell je lah balik. Tutup lah position. Tak ada lah. So, kalau pergi dekat purchase and sale, boleh nampak. Ada satu buy, ada satu sell. Negatif $24. Sebab soya satu point dia $6. Okay. So, itu kalau market order. Market order is very simple lah. Okay. So, Uh, macam mana pula kalau nak buat dah buat market order tapi nak buat TP dengan SL. Okey. Simple juga. Contoh kita sell pula. Kita sell dia keluar order notification ni. So kena ingat eh bila keluar order notification ni anda jangan close. Kalau anda nak buat TP dengan SL lah lepas anda masuk sell position. Sebab kadang-kadang orang nak masuk cepat macam, uish, dah nampak ni, memang betul-betul nak sell. Nak masuk dulu. Puk, masuk sell market. Lepas tu baru nak buat TP dengan SL. Dekat sini ada button order action. Dekat sebelah kiri, sebelah fill ni. Tekan dekat sini. Tekan bracket. Bila dah tekan bracket, dia ada keluar target dengan stop loss. So, pastikan dua-dua dia, dia, ni dalam keadaan tick. Uh, lepas tu anda boleh pilih lah nak buy price ke, buy USD ke ataupun buy TIX. So, saya senang pakai TIX. So, katakanlah nak TP dalam 20 point. Nak stop loss dalam 10 point. Okay. Nah, ni pun boleh tukar GTC ataupun uh, Day uh, inheritance ni pun saya tak pasti apa benda ni. Oh, dia bawa daripada yang lama. Yang lama ni Baru ni tak pernah nampak pun. Oh, dia akan ikut yang tu lah. Sebab yang dekat sini dia ikut kat sini. Uh, okay. So bila kita place. Dia terus masuk. Nampak kat sini. Dia terus letak stop loss. Dia terus letak TP. So kalau kita pergi dekat orders working. Dia akan nampak stop loss STP. Akan nampak TP LMT. Dan anda akan nampak warna dia sama. Dekat sini. Sebab dia link. Salah satu kena. Salah satu dia akan auto cancel. Dia tak perlu manual. Ah, ha, dia sebab yang ni ada pakai dia link. Dia macam OCO lah. So simple, senang. Okay. Tak saya tengok. Okay, saya dekatkan sikit. Ni eh, nak amen order dia boleh dia dekat sini. Nampak stock loss ni. ni. kita boleh adjust. Naikkan 95. Dia naik 95. Okay. Lagi satu cara boleh tarik kat sini je. Okay. Kita nak bagi dia kena nak tengok. Okay. Satu point lagi nak kena. Stock loss. Nanti dia akan kena, dia akan hilangkan. Ha, ah dah kena. Okay, bila kena stop loss, Order notification tadi pun keluar. TP dia hilang. Automatically, position dah close. Dekat atas order kosong, position pun kosong. Order working kosong, position pun kosong. ah ha, so, itu cara dia nak double check lah. Boleh, boleh. Nanti bahagian tu nanti kita akan uh, penihal cik suai Kita akan, kita akan go through. Okay. So, uh, macam mana pula kalau kita nak queue tadi? Nak queue, kita pilih harga dulu. Kita pilih harga dulu. Uh, contohlah... Uh, uh, harga sekarang dekat 5097. Kita rasa nak beli dekat area-area ni lah. Ni mungkin support ni rasanya. Uh, katakanlah nak beli harga 5068. Okay, kita pun scroll cari harga 5068 tekan dia. Okay, nampak tak? Dia ada box bila kita tekan. Bila kita tekan, dia akan keluar function dekat sini. Dia akan keluar price sekali. Okey. Yeah. kalau kita pilih 69, nampak? Keluar price 69. 71, 71. 78, 78. So, kita pilih 508. Semua dia akan ke 508. Kecuali market lah. Market kita tak, tak boleh pilih harga. Eh. Okay. So, nak tekan apa? Kalau dekat belah bawah, bawah harga semasa. Buy limit. Okay. Kalau kita pilih tekan sell, tak boleh. Nampak tak? Dia keluar warna oranye. Dia kata, eh, price sekarang dekat harga 5096 Anda nak jual bawah lagi pada harga semasa, betul ke ni? Dia tanya. Ha, uh, sebab kalau anda tekan je place, dia akan terus automatically match dekat harga semasa. Sebab tak betul lah order dia. Uh, unless kalau memang ada nak harga market, then nak sell dekat harga market, terpul memang okey lah, tak apalah. Tapi sekarang ni kita nak beli dekat bawah daripada harga semasa nak queue kat sini. So kita pakai sama juga kalau kita nak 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 tekan ni. Ni boleh. Tapi ni dia akan jadi sell bukan buy. Okey. Okey, bila kita tekan buy dia pun queue. Okey, kalau harga jatuh kat sini baru kenalah. Ah. Uh, Okey, itu cara kalau nak queue sing. Okey. Kalau ada uh, nak sell pula, sama juga konsep dia tapi kena pilih atas daripada harga semasa kalau pilih sell limit ni tadi. Contoh nak pilih 15121 tekan sell. JQ lah. Ha okay. Tapi jangan buat banyak-banyak order complicated. Nanti nanti katakanlah anda nak buy. Anda nak buat TP. Pastikan tip, anda punya buy ni kena dulu baru buat TP. Kalau tak nanti dia kena pula. Ha, sebab ini order asing. Ini manual. So kena tahu order ni kalau pergi dekat order working dia tak sama. Nampak? Dia boleh jadi dua entry yang berlainan. Ha, melainkan ada memang jenis nak pasang atas bawah lah. Ha, itu terpulang lah. Eh? Okay. So, kita cancel dulu. Kat sini pun boleh cancel sebenarnya order. Kat sini pun boleh cancel. Dekat sini pun boleh. Okay. Banyak tempat sebenarnya. Ha, okay. Kalau sini kita boleh cancel all order. Cancel. Itu kalau limit punya order. Kalau stop loss ataupun kalau kita nak buat stop loss manual pun boleh juga. Katakanlah kita dah buy. Kita buy limit. Kita tekan 5089. Kita key pula kat tekanan. Lepas tu bagi dia kena. Order match. Okay. Order match. So kita nak buat stop loss. Kita nak mungkin harga 5068. Tekan sell stop ni. Sell stop. Sebab bawah daripada harga semasa. Kita dah buy. So dia queue kat bawah ni. So kalau kita nak buat TP. Kita queue kat atas lah. TP. Sell limit. Ha, yang ni manual. Very complicated. Kalau orang yang dah biasa. Boleh guna. Ha, kalau kita dah biasa. Kita tak rasa complicated. Eh, kita kita tahu. Tapi kalau kata yang baru. Dia rasa macam. Apa ni. Sell limit. Apa ni. Dia, dia takut. Tersilap dan sebagainya kan. Ha, tapi ni saya nak tunjuk. Maknanya. Order ni fleksibel. Ha, tapi untuk yang cara yang mudah, kebiasaannya orang yang baru dia akan pakai bracket order. Okay, bracket order. Okay, sebelum saya tunjuk bracket order, saya nak tunjuk OCO dulu. OCO ni kalau orang, tak, tak apalah saya tunjuk bracket dulu lah, saya tunjuk bracket order. Okay, bracket order ni dekat sini, dekat bahagian OCO ni, kita pilih bracket mode once kita pilih bracket modes, kena pastikan tekan dia untuk jadi highlight kan dia jadi warna oren. Okey, bila dia jadi warna oren, nampak tak ada bracket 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 ni. Okey. It doesn't matter order apa yang kita pilih, bila kita tekan buy market sekali pun, dia terus suruh masukkan target dengan target profit TP dengan Excel. So kalau kita pilih macam aku nak target 20 point, aku nak stop loss 10 point. Ah, taklah buy tick 20 point, 10 poin. Tapi kalau nak letak buy price, tak buy price. Nak TP harga berapa, nak SL harga berapa. Saya lebih suka tip. Ha. So, kita terus set. Masuk je market, terus ada TP dengan SL. Senang. so, kita tak panik. Oh, lepas order dah masuk, macam mana baru nak panik-panik nak buat kerang harga gerak. Yalah, kadang-kadang harga boleh gerak dengan laju tiba-tiba. harga gerak dengan laju stop loss tak pasang lagi kita panik tapi yang ni senang. Kalau dia nak memakai order pun TP dengan SL dia terus dah masuk. dan dia link. Salah satu kena, salah satu dia auto. Cancel. Okay. Sama juga kalau kata kita uh, buat market, uh, kita buat limit order. Kita pilih harga mungkin 5068 tadi ataupun 69. Okay. Kita buy. Ada TP, ada SL. Nampak ada satu queue dekat sini. Tapi dalam order working, dia nampak working satu saja. Tapi ada bracket. Bila kita highlight dengan bracket ni, kita letak kesel kat sini, dia akan nampak. Dia bagi tahu target ada berapa, uh, stock loss ada berapa. Tapi kalau kita pergi dekat bahagian order working, kita hanya nampak yang ni saja. TP dengan SL kita tak nampak lagi. Sebab apa TP dengan SL kita tak nampak? Sebab dia, kalau kita pergi tengok dalam order, bahagian bawah sekali, bahagian yang latest, dia berada dalam status park. Sebab tu saya suruh masukkan order ni tadi. Park ni dia parking. Sistem is smart enough. Selagi entry anda tak kena, TP dengan SL dia tak keluarkan. Dia simpan dalam sistem. Sebab apa? Sebab kalau entry anda, kalau kalau TP atau SL anda dah keluar, katakanlah order tak kena entry anda, kena TP atau kena SL anda dulu, dia jadi position yang sebaliknya lah. Dia tak masuk entry. Kita nak masuk dekat entry ni tapi dia pergi position dekat tempat yang SL ataupun TP. Ah ha, so sistem akan jadi akan keluar TP dengan SL akan keluar selepas entry trigger. Tengok eh saya dekatkan eh. Saya dekatkan entry dia akan bila kena je dia baru TP dengan SL tu dia keluar. Nampak? Ah ha, TP dengan SL keluar. Okey? So itu bracket order. It's very simple, senang. Bila kita masuk je, entry TP dengan SL sekali. Berapa entry aku, berapa TP aku, SL aku siap-siap, settle. Pastikan dalam keadaan GC. Tapi apa akan, apa terjadi tiba-tiba, kita ada position ni, buy ni. Tapi, ah, Kak Noh, ada tanya tadi kan Kak Noh? Yang OCO. Okay, kita ada position. <coughs> Lepas tu, duration ni, duration ni katakanlah dia boleh tukar kalau sebelum order tu uh, expired saya modify kepada D saya modify kepada D ok duration D jadi kita lepas pukul 6 position kita nak tutup lagi kita masih nak hold tapi lepas pukul 6 dia jadi expired dia jadi expired sebab paket dah habis sebab order tu kita queue sampai pukul 6 saja sampai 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 untuk duration untuk hari tu saja jadi dia expired. So umpamanya saya cancel lah. So tak ada. Sedangkan position kita ada. So sekarang ni position kita ada. Tapi TP dengan SL kita tak ada. Macam mana? Ada orang dia nak buat bracket lagi. Dia nak masuk TP dengan SL. Tak boleh. Sebab bila anda buat bracket. Anda akan masuk position yang baru. TP yang baru. SL yang baru. Dia bukan masukkan TP dengan SL saja. Dia masukkan dengan entry sekali. Ha. So tak boleh. So apa yang anda boleh buat adalah tukar kepada OCO. Bracket ni tadi tukar kepada OCO. Tukar kepada OCO. OCO ni stand for one cancel others. Maknanya salah satu kena, salah satu akan auto cancel. So sama juga konsep dia. Ya. Kita kena highlightkan dia. Pastikan dia jadi warna oran. Okay. Ha, tapi OCO ni anda kena tahu at least TP nak pakai order apa, SL nak pakai order apa. So anda berada dalam buy position. So maknanya SL dan TP anda mesti kena sell. Sebab kena berlawanan dengan position buy anda. Baru dia tutup. Jangan anda pergi buat buy juga. Eh? Ada orang tersilap. Eh? So, instead of pergi sell lawan, dia pergi buy lagi. So, dia akan jadi double lah. Tiba-tiba kalau order tu kena, dia akan jadi dua position lah. Bukan nak tutup. Okay? So, pastikan dia berlawanan. Jadi, bila kita berada dalam buy position, kita nak tipi, of course, kita kena pilih harga yang tinggi daripada harga semasa untuk nak profit lah kan. Katakanlah 5.1. 5.1 atas. Atas adalah apa? Sell limit. Okay. Jadi kena pilih sell limit LMT. Okay. So bila kita tekan je ni, nampak tak dia ada keluar ni? Tapi dekat sini kita tak submit lagi. Dia keluar submit satu. Jangan submit lagi. Sebab kita kena buat SL dia dulu SL dia pula Sebab kita nak bagi dia link Kalau kita tak nak bagi link Kita buat manual Jadi kita tak, tak payah pakai OCO uh, Tapi Deceh lah Kalau kena TP kan Satu kerja nak Kena cancel Kan tengah meeting ke apa Kan terlepas pandang ke Susah So anda pun Buat SL anda Katakanlah SL dekat bahagian ni uh, 50667 5067 dekat sini pun bon. 5067 Tekan So, bawah daripada harga semasa, kalau nak sell, is sell stop. Stop loss. STP. So, anda tekan. Nampak tak? Ada submit 2. So, pastikan anda tekan submit ni. So, dia berkeluar keluar. Confirm 2 order. 1 GT uh, satu limit, 1 satu stop loss. 1 TP, 1 stop loss. OCO. So, bila anda place dia, dia keluar kat sini lah. Color sama. So, anda pun create TP dengan SL yang baru. Okay. Kalau untuk yang ni uh, apa bermakna macam anda tak cancel lah balik uh, uh, anda tak risau lah bila order tu expired uh, tetapi ini as a precaution uh, apa nama langkah berjaga-jaga je lah uh, kalau ter termis ke uh, apa nama ter, ter, terlupa ter, ter nak adjust daripada GTC uh, day daripada day kepada ke, GTC tetapi as long as anda dah tukar GTC tak ada masalah. Lagi satu ingat, kadang-kadang bila kontrak berubah anda nak tukar kontrak. Okey, katakanlah kontrak nak berubah daripada Januari ke Februari. So, yang cara yang mudah adalah anda right click. Lepas tu anda tekan replace. MPO apa G? G Februari sahaja. Okey. Dia punya kod-kod tu jangan risau. Boleh tanya saya ataupun siapa yang follow dekat channel saya akan bagi. Tengok je dekat dalam channel tu nanti. Okey, ah, betul lah Februari. Adik lupa pula dia tak ada data. Jap. Cuba tukar kat Soya ni jap. Saya tak pasti kalau demo dia bertukar ke tak. Cuba je lah. Soya. Yeah, ah dia, dia, dia ikut dia ikut tapi kalau kata ah, kena ikut kena kena ikut pula kena berjaga-jaga berhati-hati kadang-kadang bila kita tukar kontrak ataupun bila kita dekat apps dia tak sama setting dengan PC so kadang-kadang kita dah tukar GTC kita pun conform je GTC kan tapi sebenarnya bila dekat apps benda tu day so sebab tu saya cakap bila ada order baca tengok So kalau anda sebelum confirm tu check order balik, check balik apa yang kita key in, tak menjadi masalah. Tapi kadang-kadang bila terlalu gopoh, tak check, kita place je, kita akan terlepas. Yang mungkin sebenarnya tu, sebenarnya order tu bukannya GTC je, tapi D. Uh, okay. So, sentiasa kena aware lah dengan benda-benda ni semua. Okay. So, nampak? kadang-kadang bila kita queue ke apa ke kita lupa. Ah uh, sorry lupa pula. Sekejap. Ni cancel baliklah. Ni contoh dia tadi. Ah okey, ni position dah okay, kena nampak eh. Ah contohlah kalau macam kita tertukar ke apa ke ada kontrak banyak. Kita dapat kat sini, oh dah tak ada position. Kita pun keluar je. Kita tengok dekat atas ni je. Padahal kita terklik Crude oil ataupun produk lain Sebenarnya kalau dekat soya Ada je position Sebab tu saya cakap Header dekat atas ni sangat penting So kalau kita check tadi pun Walaupun dekat crude oil Kita boleh nampak Dekat atas ni ada dua order Ada satu position Okay So kita boleh tengok position apa Oh soya punya uh, Oh soya ada Q uh, So kita pun aware Dekat sini ada position Dekat sini ada TP Dekat sini ada SL So itu adalah Sebagai langkah berjaga-jaga Untuk kita sentiasa check Okay And then apa lagi <coughs> Notification Bracket uh, Ammon order Tarik, okay go flat dengan Liquidate, okay go flat Dengan liquidate, okay uh, Okay sebelum tu nak tanya Kak no, faham tak tadi Kak no, yang pasal OCO tu Kita dah keluar dah kat Noh. Ha, ah, kat dah keluar kot. Tapi tak apalah dah bagi dia video pendek tadi. Okey. Oh ni pakai akaun ikuan ni. Alright, alright. Alright, cantik. ah Okey, so ah bahagian ah ni ah bahagian untuk order ni okey dia ada satu function tau untuk bila kita, dia is like macam panic button lah ah oh, dah panic dah tak tahu apa nak buat nak tutup je semua nak cancel je semua kalau kita tekan dekat sini dia ada Requit ataupun go flat ah ha, quit atau go flat go flat ni dia akan keluar dia akan appear kalau kita ada working order sekali yang ni yang belah bawah ni working order ni eh yang ni So dia akan nampak go flat ni. Kalau tak ada tak ada working order, contoh saya cancel working order ni eh. Kita tekan ni eh. Go flat tak ada. dia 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 blur. Dia jadi grey. Dia hanya ada liquidate je. Liquidate okay. of course kita tutup harga semasa je. Kita tekan liquidate dia tutup. Okey. liquidate tak ada masalah kalau TP dengan SL tak ada sebab margin yang berapa yang tinggal akan boleh sentiasa boleh tutup position dia tak jadi isu. Okey, yang jadi isu dia kalau kita ada TP dengan SL, okey. Contoh eh. Kalau ini isu dia pun sebab margin ngam-ngam. Margin tak ada lebihan yang banyak. Ha since kita buat demo, dia kita tak jumpa masalah ni sebab uh, demo ada 1.4 juta, tak ada masalah. Kita masuk punya tujuh order pun 2 3 lot je tak ada masalah. So, katakanlah saya buat bracket eh. Saya buat bracket order. Saya buat bracket order. Saya buy. TP dengan Excel semua ada. okey. So dekat sini. Ada working order semua. Saya nak hit like macam panic button. Saya pun tekan go flat. Nak tutup. Sebab go flat ni punya function. Dia tutup position. Dia liquidate kan position. Di harga semasa. Dan pada masa yang sama. Dia cancel working order anda. okey. Kalau working order kalau margin anda tak ada masalah, margin anda ada lebihan yang banyak, anda go flat je, dia akan cancel working order, dia akan tutup position. Senang. Tapi kalau kata margin kita tu tak ada lebihan yang banyak, dia ada kemungkinan rejected berlaku. So, bila rejected berlaku ni, kebanyakan orang, dia akan rasa macam, saya dah go flat dah tadi, confident. Saya dah go flat dah tadi Bila dia go flat Ada rejection keluar sebelah Bila rejection keluar Dia akan keluar Warna merah tau Sebelah Sebelah apa ni ha? Dia akan keluar era Warna merah Contohnya macam ni eh? Contohnya saya se Untuk kerup Kejap Saya tunjuk macam ni Contoh 1000 lot lepas tak 1000 lot Tak lepas rasanya. Okay Cuba ni jap Okay Contoh saya nak buy 1000 lot Okay, reject. Okay. Dia akan keluar macam ni, lebih kurang. Reject tu. Warna merah sebelah kanan anda. Okay, so bila keluar benda ni, anda mesti perasan, mesti, eh, something is wrong. Mesti kita tengok kan. Tapi ada orang, benda ni dia macam ignore je. Macam dia tak tengok, macam dia biar je. Kadang-kadang dia, kadang-kadang macam, eh, kenapa tak boleh masuk position kan. Uh, dia pun hantam lagi. Hantam lagi. Lepas oh, tu tak, tak boleh kan. Dia, dia, kese cancel, cancel, cancel. Lepas tu dia hentam lagi. Sedangkan bila ada rejection macam ni. Anda boleh boleh tengok. Boleh baca. Buy 1000 lot. Oh aku salah. 1000 lot. Punya aku letak. Okay. Just balik. Mungkin sepuluh lot. Mungkin satu lot. Barulah. Kita tahu kita punya mistake. Sebab kalau anda pening, anda keep on tekan, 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 tekan. Anda tak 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 tak, tak akan tak jumpa solution dia. Dia akan jadi lambat lah. So, mungkin harga yang anda kejar tu dah terlepas. So, pentingnya rejection order ni ada dekat sini. So, kita aware. Ada benda yang berlaku yang mungkin kita tersalah. Ataupun ada benda yang dia beritahu kita. Information lah. Ini benda ni information lah. So, bila macam case tadi. Go flat ni tadi. Okay, masuk balik. Okay. Bila kita go flat. Tiba-tiba ada keluar benda tu. Reject. So, kita of course kena alah laju pulak lah pula ni cruelnya ni mesti kena stop loss dia. Ah ya ada lagi okey. Bila go flat dia akan terus uh, apa nama? Uh, cancelkan TP SL dan uh, position. Okey. Bila ada rejection tu sebab margin tak cukup, dia biasanya reject <coughs> sebab dia berjaya cancelkan working order saja. So bila working order dah cancel, working order dah tak ada. Tapi position masih ada. Sebab tu saya selalu cakap double check, double check. So bila kita nampak, Weh. Tadi macam keluar reject. Ah lepas tu tengok working order dah tak ada. Oh, tapi position masih ada. Tekan ah liquidate, tutup Hah. Sekali lagi. So maknanya untuk case yang macam tu anda kena anda, kalau anda nak pakai go flat anda pastikan Uh, tak ada rejection. Kalau ada rejection, pastikan check balik position untuk liquidate kan lagi. Sebab ada possibility dia reject sebab dia bertembung. Masa margin tak cukup tu, masa dia nak cancel position tu, dia nak tutup position. Bila dia nak tutup position, sedangkan anda dah ada TP dengan SL. TP dengan SL anda tu telah, telah menggunakan margin. Uh, so, dia dapat cancel je. Sebab tu dia keluar reject dan anda kena hit liquidate sekali lagi. Okey. Uh... Ya. Yeah. Uh, Kak Noh. Kalau go flat, dia boleh kena reject. Kalau TP dengan SL tak cancel. ah, uh, so, kalau anda kalau kita pakai go flat, ada reject tu, check lagi sekali, liquidate je sekali lagi. Tekan liquidate. Ah, uh, so, then lepas tu check lah balik. Order kosong, position kosong. Then okey lah. Tak ada masalah. Sebab tu, benda yang paling kita risau adalah ada position tapi tak perasan. Ada queue tapi tak perasan. So bila. Bila position ini berterusan. Eh dah petang baru, baru perasan. Rupanya dah rugi dua tiga ribu. Itu yang tak nak. Sebab tu saya suka tekankan dua benda ni. Walaupun baru kita. Uh, jika kita berhati-hati dengan dua benda ni. Orders dengan position ni. Ha, insya-Allah selamat. Maknanya kita akan sentiasa berjaga-jaga dan aware lah. Ha, itu antara benda yang besar lah yang boleh menyebabkan kesilapan besar. Encik Adik tanya, uh, kalau dah set bracket TP price menghampiri SL, okay, boleh ke go flat? SL 20 tick sebelum kena 20 tick kita go flat. Boleh ke? Uh, boleh. Selagi tak tak hit TP atau SL, kita nak go flat. Tak ada masalah. Boleh je. Uh, then, uh, Contoh kalau siapa tadi nak pakai liquidate saja eh, tapi dia ada TP dengan SL. Pun sama juga. Kalau anda nak pakai liquidate, eh liquidate anda tu mungkin boleh boleh rejected. Case dia sebab apa? Sebab anda dah ada TP, anda dah QTP dengan SL. Bila anda liquidate, anda nak sell lagi. Okey, sedangkan margin dah digunakan untuk Q. So kena cancel lah dulu Q tu. Uh, tapi cara yang mudah tadi adalah kalau ada TP dengan SL, tekan go flat, lepas tu kalau ada rejection tekan lagi liquidate. Dua kali lah. So, baru selamat. Dan lepas tu, check balik. Order, check balik position. So, bila anda buat dua benda ni, insyaAllah selamat lah. Ah uh, yang tu yang kena jaga-jaga dia lah. Okay. Habis. Bab ah uh, CQG. Uh, yang kritikal dia itulah tadi. Kalau dah tahu pasal bracket, kebanyakan orang akan pakai bracket. Order. Uh, pastikan bracket ni dia highlight eh. Dia pilih bracket mode dekat sini lepas tu dia highlight. Pastikan dia warna oren. Okey, bila kita tekan je dia mesti ada TP dengan SL. Itu bracket. Dia mesti ada keluar ni sekali TP dengan SL ni. Okey. Dan lagi satu kalau kata anda nak tutup position manual pakai go flat ataupun liquidate. Kalau anda nak sell tapi lupa nak anda highlightkan balik ni, nanti dia jadi bercelaru. Dia jadi bercelaru macam mana? Okey, contoh eh. Ha? kita buy market ada TP ada SL. <coughs> Okey. So nak tutup position kalau pakai go flat lepas tu pakai liquidate tak ada masalah dia tak kacau. <coughs> Walaupun kita maintain uh, bracket punya orange ni kat sini. Okey. Tetapi kalau anda nak tutup position tiba-tiba nak pakai sell market. Tapi lupa nak anda kan bracket ni. Kalau anda anda kan, anda sell market tak ada masalah position tutup lepas tu cancel je lah working order. Okay, macam tu. Ataupun cancel dulu working order dan baru tutup. Tetapi kalau anda lupa nak unhighlight kan, okay, anda sell, anda kena ingat, bila anda sell masa tengah pakai bracket ni, dia datang sekali berpackage. Guys. Dia datang berpackage, maknanya dia dah datang dengan TP dengan SL ni juga. So, posisi dia memang dia tutup. Posisi dia memang dia tutup. Tapi TP dengan SL dia bawa lagi. Yang tadi punya. So, dia jadi dia jadi bertembung lah. Position dah tak ada tapi SL dengan TP yang tadi dengan SL yang dengan TP yang baru akan keluar kat sini. Sama juga. Benda ni kalau complicated macam mana pun kalau anda double check tak ada masalah. Weh. Rupanya ada position dah tak ada tapi ada TP dengan SL. Ada kat sini. Okey oh, eh, cancel cancel cancel. Cancel all. Tak ada masalah. Ah ha, so but jadi cakap proses dia kalau anda silap macam mana pun As long as anda ada header ni, anda check order, anda check position, insyaAllah selamat. Walaupun ada terbuat mistake. Uh, kalau <coughs> kalau yang bab tak double check order dengan position yang ni, kita takut. Uh, yang selain daripada itu, silapan-silapan kecil, tak ada, tak ada isu sangat. Uh, okay. Yang bahagian order, ada order dengan ada position yang kita uh, tak aware tu yang kita takut. Okay. CQG ni boleh install dekat handphone tak? Ah uh, boleh. Ada apps dia. Kalau demo punya CQG, dekat handphone, kena cari app CQG demo nama dia. Dia bukan CQG saja, dia CQG demo. Ah, uh, Maksudnya liquidit kena pair dengan GoFlat sebab kena double check dua ni. Yes, better Ah, uh, Kak no. Betul. Ah, uh, so, kalau dah tekan GoFlat, Pastikan tekan liquidate lagi lah untuk check. Lepas tu tengok order dah tak ada, position dah tak ada baru selamat. sebab kadang-kadang takut benda tu terlepas pandang tertinggal. Uh, sebab ada orang dia tekan go flat je. Ada benda yang keluar reject tadi dia dia, dia ignore je. So bila dia tekan go flat dia ingat semua benda dah tutup. Sedangkan position ada lagi. Sebab apa? Sebab ada rejection yang saya cakap tadi. Uh, sebab tu kalau dia double check, oh position sebenarnya ada lagi. Uh, okay, TPSL dah tak ada. So tekan je lah liquidate. Settle. Sebab so, dia berlaku kalau kita buat go flat dengan Liquidate tu dalam masa yang cepat perasaan tak ada masalah tak ada isu okey so uh, habis untuk CQG cara order dia nanti boleh try demo dia okey demo dia saya sharekan sekali lagi dia punya link dekat chat Okey. Boleh try nanti. Okey, sebelum tu sebelum kita nak pergi kepada AES GTS, ada tak apa-apa soalan berkenaan CQG? Tapi kalau rasa macam tak faham sangat lagi, nanti aku kena tengok lagi video recording ulangan apa semua lepas daripada tengok ulangan baru nak tanya ke nak PM ke tak ada masalah, just tanya je. Nak tanya kemudian nanti pun tak ada masalah, nak PM pun tak ada masalah. Kita cuba bantu. Tapi kalau siapa ada soalan sekarang boleh tanya sebelum kita rest kejap dalam 5 minit lepas tu kita sambung dekat AES GTS pula Cik Zaini kena ulang banyak kali tu uh, betul tapi yang dalam pada masa yang sama Cik Zaini kena buat demo tu bila demo dekat uh, Soya walaupun CPO tak ada data demo dekat Soya dengan crude Oil baru akan nampak sebab uh, bagian order ni satu benda yang penting dia kena praktikal dia kena praktiskan kena baru nampak flow dia. Kalau sekadar mendengar penjelasan yang teori macam gini susah nak dapat sebab kita tak buat. Ah ha, dia kena ada kena ada praktikal. Ah tak yang kalau demo ni untuk untuk desktop lah untuk PC lah ataupun laptop sebab link. Kalau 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 yang Yang apps punya Kalau tak silap saya lah Kalau tak silap saya pun dah lupa Sebab lama tak try apps punya uh, Demo dia mungkin boleh Boleh apply dekat sini ID dengan password dia Boleh try login dekat CQG demo apps Ah, uh. Okay Okey, masih tak clear pasal OCO, one cancel ada <coughs> apa kegunaan OCO? Okey, macam tadi saya cakap, kalau bracket order, dia kita masuk entry TP dengan SL. Contoh kita buy kan. Okey, dia ada TP, dia ada SL. Okey. So, benda ni tak ada masalah. Kita kita pakai bracket saja. Fokus dekat pakai bracket. <coughs> Tapi apa yang terjadi kalau kita terlupa. Okey. G GTC ni kita terbuat D. Ya okay, kita terbuat D. So bila kita buy TP dengan SL ni dia D duration dia. D ni maksudnya <coughs> okey, position dah ada ni. Dah ada satu buy ni. TP dengan SL ni dah queue Tetapi dia duration D. Bila dia duration D, kita kita terlupa, kita terlepas. Bila dia duration D, lepas pukul 6 kalau CPU dia expired bila dia expired, TP dengan SL ni dia tidak lagi berfungsi. So maknanya bila position kita yang masih ada ni, yang masih hidup ni, kita bawa overnight ke malam, dia takkan ada TP dengan SL ni lagi. So dia ibaratnya macam kita cancel lah. Ha. Expired lah, kita consider expired. Okay, dah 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 habis dah expired. So sebelah malam kita pun perasan, alamak, rupanya tadi tak buat GTC. Okay. So sekarang ni ada position tapi tak ada TP dengan SL. So kita nak buat TP dengan SL yang baru. Macam mana kita nak buat TP eh dengan SL yang baru yang kalau kena TP dulu tadi sistem akan automatically cancel stop loss. Kalau kena stop loss, sistem akan automatically cancel target price. So itu yang saya kata tadi buat OCO. Kita kena pakai OCO. Ana highlightkan dia dulu pakai OCO. Highlightkan OCO buat TP Lepas tu buat stop loss. Submit. Baru dia jadi TP dengan SL yang baru. Untuk sebelah malam. So, penting dia untuk OCO. OCO dia masuk one cancel ada. Supaya kalau TP kena, SL ni automatically dia cancel. So, kita tak perlu risau lah. Kalau kita tak buat OCO, kita buat manual. Katakanlah kita buat manual Saya cancel OCO. Eh. Ni color dia sama kan. Okey, tak ada position. So, saya buat TP. Saya buat TP manual. Ya, okay, satu saya saya buat SL manual. Satu. Nampak tak? Dia tak, color dia tak sama. Okay, color dia tak sama apa yang berlaku? Kalau kata TP kena, kita bagi dekat, kita bagi dia kena. TP kena. Okey. ke kena. Nampak tak? Stop loss ni dia tak cancel. Dia tak auto cancel. Ah uh, so kalau kita nak tinggal kalau kita monitor tak ada masalah. Okey TP dah kena, okey cancelkan stop loss, settle. Tapi apa yang berlaku pada tu masa tu mungkin tertidur ke, mungkin keluar ke, pergi makan ke, meeting ke apa ke is a problem sebab OTP oh, dah kena. Ah uh, tapi kita akan kelang kabut nak set, nak cancelkan stop loss. Itu pun kalau kita ingat. Kalau tak, katakanlah harga makin turun, makin turun, makin turun. Okay, stop loss ni kena. Okay, position dah tak ada ni. Kan? Makin turun, makin turun, stop loss kena. Contoh eh, Terdekat dengan harga dia. Stop loss kena. So, apa akan jadi? Ada position baru. Sell soalan yang kita soalan kita yang kena tu jadi position. So ini yang kita tak nak lah. Kalau boleh kita nak cuba elak. Sebab tu kita nak pakai OCO juga. OCO tu one cancel others. Uh, tapi problem ini tidak akan berlaku kalau kata kita tadi pakai bracket. Dan kita tak lupa untuk buat GTC dekat bracket tu tadi. Okay. GTC, GTC. So which kalau kita overnight pun, position kita tu akan carry ke malam. Okay. Kalau OV masa market belum buka tu boleh set ke TPSL baru sebab tersilap letak di kejap, uh, kejap. Kalau OV Masa market belum buka tu Boleh set ke TPSM Boleh tapi Kena buat waktu pre-open Maknanya Dalam market Kalau malam-malam 15 minit sebelum market buka Kalau Sebelah siang 30 minit sebelum market buka ha, Masa tu boleh kirim Tapi the problem is uh, Kena tengok lah ada reject Reject ke tak sebab bila keadaan market dalam pre-open ni, kadang-kadang bila kita nak buat stop loss tu pun kita kena ikut bid dengan ask pada masa tu. Uh, so, kalau boleh cuba ingat lah uh, untuk GTC tu. Kalau tak nanti lagi complicated, lagi leceh lah. Itu je. Uh. Kalau dari awal dah buat bracket, tak perlulah consider OCO ni. OCO ni. Betul. Uh, kalau daripada awal buat bracket, dan bracket tu GTC dan kalau position tu dia OV uh, kalau tak GTC pun tapi position yang anda buat bracket ni untuk day trade saja tak ada masalah pun uh, sebab kita tahu at the end of the day kita akan tutup position tu kita akan cancelkan semua working order sebab kita tak bawa position pergi malam Okay so habis CQG <coughs> sekarang 10.45 kita rehat kejap 5 minit. Lepas tu kita go through ASGTS. Eh yes, GTS. Ah uh, yes, GTS ni demo dia tak best sangat sebab dia UAT punya environment. Tapi tak apalah kita test kita tengok macam mana. Kau ada siapa yang berminat nak pakai yang free platform ni lah. Uh, tapi of course CQG is the best lah. Okay dalam pukul 10.50 uh, kita sambung. Celah aja siapa nak pergi toilet ke nak pergi buat kopi ke apa ke. Sebelum kita kembali untuk ACTS Okey, kita kembali. Ada yang minta nombor telefon tadi. Eh? Okey, saya bagi link ni kejap. Uh, kejap eh. Ah, ha, kalau kat telegram tu, klik je ni. Atau ha, ataupun klik je link ni. Nanti terus dapat check PM saya lah dekat telegram ataupun boleh WhatsApp dekat nombor ni lah. Okay. Uh, lagi satu uh, apa tadi ya nak cakap? ah uh. uh, okay. Kalau siapa nak tengok juga video-video yang lain yang lama-lama juga boleh tengok dekat YouTube saya juga. Nak komen terus dekat situ ke ada apa yang tak faham pun boleh juga. Nanti saya akan reply lah saya bila saya dapat notification. Okay, so now kita fokus pada ASGTS. Okay, ASGTS ni dia plate sikit, demo dia. So, kita login demo dia. Dia akan tulis, this is UAT environment test. Okay, apa maksud UAT? UAT ni maksud dia, kita kosongkan dulu semua. Biar dia kosong. UAT ni maksud dia... Uh, Demo dia, dia tak macam CQG tu dia live trade. Live punya data. Dia UAT ni dia macam demo dengan demo. Macam kalau orang yang trade adalah orang yang buat demo juga. So data dia tak betul, market price dia tak betul, volume dia semua tak betul dan kadang-kadang bila tak ada buyer dan seller dia boleh jadi reject. So kita tengoklah luck kita macam mana untuk malam ni. Uh, kalau tak kita kena lebih kepada menggunakan imajinasi lah. So yang pertama bila kosong macam ni. Kita dah kosong kan. Kita masukkan market data dulu. Real time price quote summary. Dekat atas ni ya. Eh. Klik. Okay dia keluar macam ni. So kita pilih produk dulu. Uh, under BMD. BMD. Video kelas malam ni tuan share kat mana? Saya baru join kelas ni. Okay. Uh, recording nanti kita akan bagi YouTube punya uh, link dekat. Cik Afi. Cik Afi akan sharekan dekat grup orang lah. Uh, ataupun follow ni YouTube saya yang dekat uh, channel ni. Yang saya bagi link ni. Nanti saya akan upload kat situ. Biasanya esok dah, dah gambar dah cantik. Gambar 4K boleh tengok esok lah. Uh, malam ni juga saya akan upload. Tetapi gambar yang okey biasanya boleh tengok esok lah. Kalau malam ni nanti dia akan kabur lagi di tengah, di tengah proses. Okey, BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So bila kita select, kita pergi kepada uh, crude palm oil, kita pilih futures and then kita pilih Januari lah. Correct semasa. Okay. So kalau kat sini dia ada data SPO tapi market close lah. Okay. So kita buat test dekat CME. CME kita pilih under seaboard lah, Chicago Board of Trade untuk masukkan soya. Uh, so bin oil kita pilih futures kita pilih December so ya masih pakai December yang aktif and then kita pilih new new max new york Mercantile ada untuk masukkan crude oil crude oil futures masih lagi pakai December juga Okay, lepas tu kita kecilkan sikit kita lock dia right click lock supaya dia tak bergerak -gerak. kemudian kita masukkan order entry order ni kita letak kat sebelah kita lockkan dia juga supaya dia tak hilang kalau letak nanti dia mungkin akan terhilang padahal kita menyuruh dekat belakang lepas tu kita masukkan account info account info tiga benda ni je yang penting kita besarkan sikit tarik begini Tarik sikit, bagi nampak balance. Okay, ni yang lama punya dah tak boleh tutup dah. Contract pun dah expired. Ni sebab demo. So, kita right click, kita lockkan dia. Okay. Lepas tu. Kalau kita nak tengok chart dekat uh, ASGTS ni, kita right click dia. Dia ada dua jenis chart. TZSI dengan NextView. NextView ni, kalau kita ada isu Java. Uh, dia akan suruh update dan sebagainya lah Kalau ada problem dengan java anda Anda pakai Okay Chart dia tak best pun So kalau siapa yang pakai trading view Untuk pakai yes, So chart better pakai trading view lah uh, Chart dia agak lagi Tak complicated pun Tapi macam tak user friendly sangat lah. Macam trading view. Okay. Boleh try explore nanti. Uh, Tapi kalau ada java problem. Boleh pakai. Chart yang lagi satu. DZSI. Cuma untuk demo DZSI ni. Dia ada problem. Kalau live dia memang ada keluarlah. Lebih kurang juga sama bentuk macam tadi. Cuma dia different interface. Sikit je. Uh, sebab ada satu pakai java. Ada satu tak pakai java. Okay. So cara nak order si... Kalau untuk uh, GTS ni, okay, bila price dia uh, dekat sini, order ni, kita nak masukkan code satu-satu leceh lah. Takkan nak masukkan Z, L, Z, apa semua kan. So, cara yang mudah adalah dekat last price ni, kita double click je. Ya. Okay, bila kita double click, dia terus isi. Dan harga pun dia akan ambil harga semasa. 5042, last done ni lah. Okay. Uh, tengok ni harga tak betul ni sebenarnya. Bukan harga harga apa? Harga live macam CQG tadi lah. So kalau untuk market order, simple. Sama juga order tiga, tiga type yang penting tadi. Yang kita dah cerita. Kalau market order, kita pastikan klik market order. Ada kotak kecil satu. So kalau kita buy, terus buy market. Okay. Okay, dia ada masalah. <laughs> Demo dia tak best Okay so Bila kita tekan market Sepatutnya order ni terus match eh? Order ni terus match Dan dia ada position dekat sini Buy lah Buy position Tapi ni dia jadi status pending uh, Which is Wrong lah Sebenarnya Dia try buat sell Dia match tak uh, Dia tak dia ada masalah juga So kita try buat dekat soya eh, Dekat crude oil tengok macam mana Sama juga isu-isu uh, yang sama. Kita delete. Kita buat sell. Sama juga. Okay. So macam saya cakap kita kena, kena gunakan imajinasi. Okay. Ibaratnya bila kita tekan market order. Order ni terus match. So dia terus ada kat bawah. Sebab dia jadi history. Apa yang dah match dia akan terus pergi bawah. Dan position tu akan ada kat sini. Kalau kita buy dia akan jadi plus one. Kalau sell dia akan jadi minus 1. Macam inilah contoh dia. Okey. So sama juga kalau kita dah buy kita nak tutup balik kita lawan je balik, sell je balik. Buy market, sell market. Okey. Kalau kita nak queue, kita tidak perlu tick market order ni. Okey, kita klik nak queue harga apa. Contoh 50 uh, harga bid 5041 kan. Kita katakanlah 50 uh, 40 kita buy. ni tadi ni delete dulu. Ha, so yang ni memang make sense lah. Dia kalau dia queue. Ha, tapi status pun pending ni. Sepatutnya status working lah. Ha, so demo memang ada masalah. Demo dia tak se-friendly. Even demo pun tak friendly. So agak sukar sebenarnya nak buat uh, webinar dengan ASGTS ni. Punya demo ni. Sebab dia ada banyak kena. Lah. Okay. So, tapi it is what it is. Apa yang boleh uh, kita buat, kita buat. Uh, kalau kata rasa macam nak lebih apa, lebih nampak, boleh tengok video dekat YouTube yang lama, yang dua video yang lepas. Uh, saya rasa yang tu ada order yang boleh match. Boleh tengok yang lepas. So, ada ikutlah. Kadang-kadang dia okey, kadang-kadang dia jadi macam ni. Okay? So, kita ibaratkan yang ni kita queue. So, kalau kita nak sell pula, katakanlah ni dah match. Kita delete lah eh. Tapi kita, kita anggap dah match lah eh. So, kita pun queue dekat harga yang atas lah. 5.0, 6.0 katakanlah. Lepas tu kita sell. Dia jadi TP lah. Okay. Cuma yang ni adalah normal order normal order macam yang tadi kita cerita yang mula-mula tu. Tapi kalau nak buat OCO, katakanlah kita dah ada position. Buy market satu. Lepas tu kita nak buat TP dengan SL. Yang one cancel others. So dekat condition normal ni. Okay. Nah, yang validity tadi yang kita cakap today dengan GTC ni, dia tukar kat sini GTC. Tetapi masalah dia, kalau kita pilih nak buat OCO, dia tak ada GTC. Dia hanya day saja. So maknanya, bila anda punya OCO dah expired, TP dengan SL anda dah expired Sesi lain belah malam anda kena key in OCO yang lain lagi uh, Dia tak macam CQG tadi eh. CQG tadi dia terus ada Untuk OCO ke untuk bracket ke dia ada Yang ni dia tak ada okay, Katakanlah anda dah ada buy position So untuk OCO anda set Kena sell okay, Stop loss dia Isi dia punya stop loss uh, Katakanlah tadi anda buy dekat Harga uh, semasa lah 5038 Okay So stop loss buat 5-0 um, 2-0 lah katakan lah Okay apa tu toler? Toler adalah tol tolerance Tolerance ni at least buat 10 tick Okay 10 tick Kalau soya ataupun screw oil 1 tick bersamaan dengan 0.01. Kalau CPO dia satu lah. So maknanya bila toler tu dia jadi 10 lah. Uh, okay. Kenapa pentingnya toler ni? Sebab nak mengelakkan harga kalau laju dia slippage. Kalau macam CQG tadi, dia dah siap-siap, dah ada sebenarnya tolerance dia. Tapi kita tak nampak. Dari 40 tick. Yang ni kita kena set sendiri. Okay, ni kita kena set sendiri. Lepas tu, uh, TP dia, uh, katakanlah 5.0, 6.0. 0.6.0. Okay. So, dia jadi kat sini, TP 5060, OCO, stop loss, 50.20 sehingga 50.10. So andai kata ada gap ke apa ke dia akan apa-apa price yang berlaku dalam 50.20 ke 50.10 dia masih lagi boleh kena. Tapi kalau selebih daripada tu dia tak kena. Lepas tu uh, price dia ni uh, macam dia cakap dia punya price ni kenapa kena buat range at least 10 tick sebab bila price bergerak terlalu laju, kita boleh buat macam ni. Okay, kita boleh buat harga dia sama. Kita boleh buat macam ni. 5020, lepas tu sini tola tak ada. Kosong eh. Tola kosong. Okay. Kemudian kita uh, siap Eh, sorry. Ni. Uh. Okay. Okay. Nampak? 5020 pun 5020. Tapi yang akan berlaku, kalau price bergerak tak laju, stop loss tu kalau kena, kena dekat 5020 lah. Tetapi kalau dia bergerak laju, dia terjadinya slippage. Dia tak boleh tangkap, <tangkap> price tu terlalu laju. Dia tak boleh tangkap dan dia tak kena lah. Stop loss tu takkan kena. So, bahaya. So, kalau tak nak stop loss tu tak kena dan berlakunya bahaya tu, buatlah tolerance tu at least 10% tick. Ha, sebenarnya lagi besar lagi bagus. Tapi kita recommend 10 tick biasanya insya-Allah boleh kena lah dalam range tu. So stock loss anda tu kena ada tolerance yang lebih kurang ada 10 tick. Maknanya stock loss tu boleh kena antara 1 ke 10 tick range yang kita setkan. Okey. Okey, satu lagi adalah bracket order tapi dia tak nama bracket order dia panggil bull and bear. Okey. Bull and bear ni. Dia masuk sama juga macam bracket. Dekat CQG tadi. Masuk entry. TP dengan SL. Yang ni kita delete dulu. Cuma. Sama juga. Dengan OCO tadi. Dia tidak ada. Tengok validity dia hanya 2 days saja. Dia tidak ada GTC. So maknanya kalau. Entry anda dah kena. TP dengan SL anda tu. Kena key in lain. Untuk sesi malam. Kalau anda sambung ke malam lah. Okay. So. Apa yang anda buat dekat sini? Katakanlah nak Q5030. Okey. Bila pakai bull bear, profit loss ataupun loss punya tolerance, dia pakai tick size. Dia tak macam tadi dia pakai price. Dia mesti kena pakai tick. Ah so profit anda katakanlah 20 tick. So kena naikkan 20 lah. Uh, tolerance katakanlah 10 tick. Eh, tolerance pula. Stop loss katakanlah 10 tick. Okay. So, tolerance 10 tick. So, lepas tu kita buy. Okay, dia jadi bull. Sebab apa bull? Sebab bear. Uh, se sebab kita buy. Buy maknanya untuk bulan untuk naik lah. Kalau kita sell, dia akan jadi bear lah kat sini condition dia. Maksudnya profit 20 point. Uh, stock loss 10 point plus 10 point. Tolerance tu tadi. Uh, so price dia kalau jatuh. Hit 50-30 ni tadi. TP dengan XL yang dekat bull bear ni. Dia akan keluar OCO. Tapi position dah ada. So kalau untuk GTS Ayers. Uh, siapa nak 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 mudah nak pakai macam uh, untuk apa nama CQG ni tadi dia kena pakai Apa ni lah Dia kena pakai Bull and bear Bull and bear punya order Okay Kalau anda nak ubah Apa-apa position Nak amend Anda right click je Ataupun anda double click Tukar kat sini saja Lepas tu change Nak naikkan ke Nak turunkan Price ke Adjust Macam ni lah Okay Kalau order dah match Dia akan pergi bawah yang atas adalah working order. So, dua benda yang paling penting yang macam kita cakap always jadikan rutin untuk double check. Working order tadi belah atas ni. Working order tu anda akan nampak kat sini. Kalau kosong, clear lah. Maknanya kena macam inilah. Kosong. Net ni semua kena kosong. Baru dah tak ada. Oh, dah tak ada position. Lepas tu dah tak ada working orders. Okay. AES GTS complicated sikit nak tunjuk pun susah sebab demo dia ada isu malam ni. So saya sarankan untuk anda pergi kepada YouTube channel saya yang ni yang saya bagi link ni. Tengok bahagian belakang. Uh, ASGTS. Yang tu anda boleh nampak Order dia boleh match Macam malam ni saya tunjuk tak boleh match uh, Sebab apa? Sebab dia adalah UAT Punya environment Bukan live price Macam CQG. Uh, so vendor dia ni daripada Hong Kong. So dia memang macam ni lah. Kadang-kadang bila saya buat webinar memang akan ada isu macam ni. Uh, tapi live insya Allah tak, dia eh, tak ada isu macam ni lah. Uh, demo dia memang problem macam ni. Okay. So untuk ASGTS. Uh, fokus adalah dekat bull and bear kalau nak masuk entry TP dengan SL sekali otherwise anda boleh pakai normal order market order ataupun order secara queue Uh, dan monitor kalau anda ada masa lah. Kalau tak memang better pakai bull and bear. Cuma dia punya uh, keburukan adalah dia tak boleh buat GTC. Dia hanya day order. Bila mana anda pakai bull and bear ataupun CO. Dekat GTS AES. Okay. Ada soalan tak dekat untuk GTS AES ni? Dia complicated sikit lah daripada CQG sebenarnya. Dan lagi complicated sebab nak tunjuk live cara order tu masuk pun tak boleh buat. Semua order kena... kena semua order tak boleh match uh, untuk demo ni.

Okay. Uh, ada soalan tak untuk AES GTS? semua memang akan pakai CQG sebab kalau ikut cikgu ataupun trainer ataupun WR pun memang semua akan fokus dekat CQG. Dia orang semua tak pakai AS. saya so, dah ada AES GTS ni. Okey. Dah on live ke cik tadi ni? Memang apply AES eh. Oh, ya yeah. ni Cik Zaini Beramli ke? Eh, tapi ni dah lama dah trade ni kalau ikutkan ni. Kan Oh belum kan Okay ni orang lain Okay tak apa Sebab various eh, yes, GTS Tak perlu deposit dulu macam CQG Kalau CQG dia kena deposit dulu Sebab dia platform berbayar So take your time Kalau kata rasa macam ada soalan Nak tanya masa nak guna nanti Boleh bagi tahu je Boleh tanya je Okay. So far faham tak cara nak guna AJAX TTS ni At least basic konsep untuk nak order Masukkan uh, Nak masukkan kontrak masih blur. Okey, baga bagaimana tu Cik Zaini? Lebih kepada nak pakai order macam mana? Order type market ke ataupun memang nak fokus kepada bull and bear yang masuk uh, entry TP dengan SL sekali ke? So ada orang yang especially kalau yang pensioner dia banyak masa dia memang fokus kepada market order je. Uh, sebab so, tu kena tengok fokus kita kepada yang mana. Ada orang mungkin yang bekerja so dia mungkin perlukan bull and bear punya uh, order sebab dia boleh tinggalkan position dia. Cuma kalau kita tinggalkan position kita pun uh, masa sesi baru nak buka kalau kita ada order at least tengok eh cuba tengok at least ambil masa 5 minit untuk tengok masa dia open price tu. Okey, baik boleh. Nanti kalau dah tengok lagi nanti just ada tak sure bagi tahu je. Ya, lain-lain tak ada soalan ke? CQG ke GTSAS ke tak ada masalah, tanya je. Ataupun memang belum lagi rasa nak tanya sebab belum test lagi. Tapi saya recommend untuk anda try demo CQG dulu. Buatkan practical supaya nampak. Ha, kalau dah nampak tu nanti baru akan timbul persoalan bila kita dah try. Ha, kalau tak memang susahlah nak faham secara teori sahaja semata-mata. Okay. Ada soalan tak yang lain-lain? Ingat buat demo CQG dulu lebih user friendly betul? Saya pun lebih utamakan CQG dan of course sebab CQG dia ada demo juga untuk kita lebih praktis kan? Rasa ada juga yang dah pernah terik juga asalnya nama-nama dalam ni. Yang memang refresh je kot maksudnya ni okey tak apa kalau tak ada soalan kita habiskan dulu webinar kita pada malam ni nanti kalau kata ada persoalan yang timbul just tanya je saya pm je saya kalau kata sekarang tak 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 nampak lagi ke apa ke ataupun nanti boleh cuba tengok uh, ulangan webinar Cik Roslan, CQG RM120 sebulan. Kalau ASGTS percuma.

So terima kasih uh, pada semua yang dapat hadir partisipan malam ni. Kalau kata ada tak sure, terkurang, ter, tak tak jelas, nanti boleh PM, boleh tanya. Uh, boleh tengok ulangan dulu, boleh cuba dulu CQG punya demo. Kalau kata tak bila dah cuba dah demo tu ada benda yang kurang faham lagi tak tak sure lagi boleh contact saya personally saya cuba explain uh, personal personal-personal uh, lah maknanya ok uh, terima kasih banyak-banyak kepada siapa yang dapat hadir pada malam ni uh, selamat beristirahat selamat berhujung minggu bersama keluarga tersayang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh